menyokong menu ramah tu kan. Kita dapat tengok dalam menu tu ada air lengkap dengan apa, protein semua lah. Amat bagus lah menu ramah ni. Saya tak pernah try lagi sebab ni pun first time ni nak jalan-jalan dekat ni, terjumpa satu apa stiker kan, dia punya signboard menu ramah tu kan. Tapi saya pernah dengar lah pasal menu ramah ni. Saya akan try dalam hujung-hujung bulan kot. Hujung-hujung bulan kan, mungkin kat dalam kita perlukan kan, kita akan try lah. Tapi kalau kita tak memerlukan, mungkin kita akan bagi kepada orang yang memerlukan lah. Okay. Biasa daripada sekarang kan ekonomi kita banyak masalah ekonomi lah. Jadi kalau dalam RM5 tu acik rasa berbaloi lah. Kalau boleh, boleh lah. Boleh membantu rakyat macam nasi ke apa tu, bolehlah RM5 tu untuk berbaloi dengan sayur sikit dan ikan, berbaloi lah rasanya.